잘 나왔다. 오, 잡고. 막 와우. 이장삐. 이쁘죠? 이쁘죠? 아까 미시게. 아프죠? 와! 아하하. 마리. 와, 그럼 이한명 둘라, 그럼 이 둘라. 맞다. 와, 그 레블아. 아이, 뭐가 아까 사피 드신. 안 보소. You lost zone A. 길이가 길어. 네 아버지, 블락강 아버지. 야, 보사 말이야. 마이크. 고코레야. 네. 자, 아버지. 약간 보강이 남비 마세요, 남무. 네, 일단 그 신이 이제 그 또는 차시. 반칙. 인생이 반대만 인수. 와, 빨라 코코 디바이. 마티온. 오이. 어제 저 어제. 나한테 이게. 한대 와. 잠깐 양배 이런 시. 야, 너 아들 기만 맞니? 아들 기. 그거 세트라. 이게. 잔대 어제. 잔대 어제. 와, 뭐해. 오, 잡아, 잡아, 잡아. 너 뭐야? 너 뭐야? 너 뭐야? 막 이라고 안 만지긴. 바이. 잔대 어제. 아, 맞아, 기 어떻게 중증분이 된 거야? 자기, 어, 이전 시가 잔대 보지? 뭐야, 잔대인 거 어디야? 와, 마음부터 이거 앞에 가 이거 끌려. 왜 자기가 눈 시리고 제빠위. 오, 짜증이네. 때 뭐지? 와, 잠또 뭐지? 오랑 뭐지? 아, 진짜 뽑을로. 야, 너네 당그로? 잡힌 거다 너. 오, 쉣, 만! 디엘. 오, 쉣, 잡아. 야, 쿠나 일라. 머리 좀 뭐지? 잔대 뭐지? 야, 알아봐. 마 이게 나빠. 야, 저쪽 강신. 여드름 안 돼요. 마음 보소. 마리아 두른 지니 저거 갔다 그 보제. 오, 보제 갔다 사. 오케이, 이제 거네. 그래, 치료.
Wah. Cantik. Ya Allah, Zunsi tak habis ada orang. Tolong, tolong aku terciduk. Sekejap aje. Ya Allah. Anjing, anjing. Senyawa, senyawa, senyawa dulu. Mana, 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 mana? Ya, ya. Ciut. Mampus kau, wan. Kau mau apa? Mau apa? Weh. Dua orang kat situ. Aku dekat E. Eh, kau kat atas ni. Kat atas. Oh, je. Oh, oh, pecah je dong. Pecah kepala. Wih, Fahal, siapa jatuh bangunan tu? Dua, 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 dua. Cantik. Cepat, cepat, aku nak tujuan kat bawah. Aduh. Wih, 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 apa je? Wih, asal. Aku mati terus je. Seri main, seri main. Siut tu yang kapak ni. Full HP siut tengah mati weh. Gila tu. Itu perik tu lawan bojeng. Tak, aku full HP tu. Tapi lepas tu aku kena bantai dengan armor shot. Siut tu. Oh, dari daripada atas eh. Haa. Mati tu terus tu. Oh, sorry. Apa nak tolak dia masuk air? Wah, kuih makan. Wah. Oh, mampus kau. Oh, ada orang kat A. Berani. Mari, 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 mari. Lucifer, Lucifer. You capture zone A. Tu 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 tu. Oi. Oh, cantik. Dia kat sini ada je. Oh, Bojay mati ke? Mak, ada orang kat aku siang. Woi, dua orang je, tak boleh belah ni. Wah, sakit, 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 sakit. Aduh, aku pun nak sambatkan orang. Sengit, weh. Kak E tu. Kak E siapa? Tahu. Saya tu lah. Tolong, tolong. Kau kan ni je. Si, si. Jom, jom. Sekejap. Aduh, wahai orang. Belum, belum. Yang bunuh siapa tu? Habis kan Bojay? Wih, tak berhenti-berhenti. Wih, lu nak curi. Aduh, shit kan. Gigi aku gigi A sekali. Cantik Bojay habis kan? Oh, oh, seorang lagi tinggal. Seorang lagi, seorang lagi. Dekat mana? Mana dia? Mana? Oh, ni ada, ni ada. Nak divas, nak divas. Wah, mampus kau. Pacak sikit bendera. Oh, cantik Bojay. Yang terbaik. Mampus. Oh. Ya. Ni bendera apa ni? Lubang gua apa? Aku punya kuasa level 4. Dia boleh heal. Gak ada lubang gua situ. Ui, 18.
Macam mana abang objektif tu? Capture ni lah. Tempat ni lah. Capture objektif. Let's go! Oh! Tolak aku! Oh! Kut! Oh! Aku siku kau! Wah! Main rongsor! Lambat kau! Mari! Ikut kau! Aku isi ya! Tun Eh, tiga orang lah? Eh, tiga orang tu. Tak apa, biar. Si, selamat lagi kan. Jom, jom, jom. Ni, ni, kat aku, kat aku, aku. Boleh punya, boleh punya. Cantik punya eh. Ria. Wah, mampus kau. Ambil A, ambil A. Ambil A sekejap lah. Kau boleh kan, dia tinggal seorang lah tu. Cantik. Mampus kau. Mana lagi, mana lagi, mana dia? Oh tu dah, dah keluar. Oh si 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 si. Si si, tolong aku, tolong aku. Duit, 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 duit. Dua orang, dua orang. Cantik. Jangan bagi dia lari. Aku cuba-cuba nak lari eh. Aku cuba-cuba nak lari eh. Oje, aku tak ada tenaga, Oje. Oh mati lah. Tu dia, tu dia. Tahan. Oh, sikit lagi. Mati. Oje, oh, sabar. Sas. Settle. Maria. Lost zone A. Lost. Ambil zone A ya. Jom, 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 A. Oh, tu dia kat bawah. Sebab dia aku ambil base dia. Alah, ada yang mamat ni. Aduh, mampu tu. Oh, ambil oh sedap ni. You capture zone A. Sikit lagi, sikit lagi. Last hit, last hit. Oh, dia lari weh. Oh, mampu kau. Nak buat aku. Betul tak nak bagi lari you. Panah oh. Tepak. Sedap shit. Campak dia noi. Tu lah tu. Sekejap je, belakang kau je, belakang kau. Wah, Dex! Wah, tepi pun je! Ah, tak nampak! Tolak dia, tolak dia. Haa! Sedap weh. Weh, kesian ni weh. Ambil zombie, zombie. Okay, aku masuk ke kapal dia orang tu. Sekejap aku nak ambil base zombie lah. Tu pa ada main kat belakang. Ada orang lagi kat belakang tu. Kat zone C tu. Kat tu lah. Ada orang lah tadi. Haa tu dah ada kat zone C tu. Breaking, breaking, breaking. Dia main nak caca pula. Siut tu. Dia nak caca biasanya aku. Oh mampus kau. Let's go, mana lagi? Jangan bagi dicuri apa-apa pun. Alamak. Air dia kepung ke. Aku gig A ya. Oh. Nah, cantik, cantik. You capture zone A. Oi.
Cantik. Cantik, cantik. Mana lagi so, dua orang. Buka A seorang. On the way A, on the way A. Mampus. Ambil tau. Seorang lagi, seorang lagi, seorang lagi. Mana seorang lagi? Tu dah, tu dah, tu dah. Dia BC. Dia cuba-cuba kat street base tu. Oh, kejar dia! Kejar! Tolak yang suai, tolak yang suai. Mati terus, siut. Pacak sikit, dera. Mati. Oh yeah, man. It's a clean war. Kau tak ada belah kasihan weh. Tak ada mati pun siut. Lu tak ada kill langsung.